Salam semua, kita bertemu lagi dalam reaction drama siri Budak Hostel Otaknya Sewel episod ke-10. So jom kita tonton. One, two, three. Tak sangka pula awak datang. Kenapa? Aku tahu kan saya dengan Adam. Awak marah. Tak engkau lah. Kau nak buat apa pun. Adam boyfriend saya. Dan saya anggap awak ni macam kawan je. Kau suruh aku datang sini. Kau nak cakap pasal dia? Bukan. Sebenarnya saya nampak awak bergaduh. Tapi kenapa awak pergi ke Adam? Kenapa awak tak selamatkan Adam waktu dia kena sebab dengan Cik Wazuki? Hei, kau ni apa? Perempuan memang macam ni eh? Weh, kau dengar sini. Kau siapa nak sembang pasal aku? Apa masalah kau? Masalah saya, awak tu. Akhil, awak ni selfish kan? Habis semua nak buat apa? Kau nak bersama Cik Wazuki tu? Weh, kau dah gila lah. Okay, itu dia episod ke-10 drama bersiri ni. Budak hostel Otaknya Sewel. So, kita boleh nampak lah Akil dengan Zakiah mula bergaduh. Maksudnya, tak ngam lah, tak baik lah. Mula dengan Zakiah menegur kemarahan. Tapi, benda yang apa, terlingkahan lah berlaku antara dua watak ni. Daripada adegan ni, kita nampak Zakiah ni ada boyfriend, nama dia Adam. Tapi dia masih lagi dia boleh dengan Akil. Jadi Akil, saya rasa Akil bila Zakiah ni, dia layan dia lain macam je. Mungkin dia ingat treatment-treatment macam tu membibitkan rasa semacam boyfriend ke friend gitulah. Jadi bila Adam kena petik ke, kena ribat ke, yakni boyfriend kepada Zakiah. Jadi Zakiah tak boleh lah tengok keadaan sebegitu. Mestilah dia defend boyfriend dia. Jadi kalau saya lah, awak dah ada boyfriend, saya malah nak layan lah, gitulah. Ni kita ambil POV seorang budak sekolah yang bercinta gitulah. Walaupun diorang ni bukan bercinta, tapi hubungan diorang rapat yang macam kita boleh kata bakal membibitkan hubungan boyfriend girlfriend, cinta monyet pun boleh kata ke. Sebab kita tengok rapatnya Zakiah dan Akil ni. Saya rasa Zakiah ni dia nak ubah Akil, sebab dia geng-geng budak nakal, budak sekolah tu, jadi lebih baik lah. Tapi mungkin niat Zakiah tu disalah erti. Dan status Zakiah tu terang-terang dia beritahu Adam tu boyfriend dia. Kalau saya bengang dah, memang jadi marah lah. Jadi Akil lah, jadi Hulk lah. Okay, kita jumpa lagi esok. Sekian.